أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat lagi kita bertemu pada malam ini untuk menyambung program yang salah satu dari program silsilah Aqidah Sahihah yang bawa ke syurga dengan mengambil satu faedah kitab yang bertajuk Kaifa Tanju min Makaidi Syaitan, iaitu agar selamat dari godaan syaitan, disertai 20 resepi penangkal, 20 kaedah bagaimana untuk mengalahkan tipu daya syaitan. Mudah-mudahan bermanfaat, apatah lagi di dalam kita mengenali tipu daya syaitan yang tak pernah jemu, tak pernah berputus asa, berusaha untuk menipu daya manusia dengan bisikan-bisikannya daripada berbagai arah, depan, belakang, kiri, kanan, dan segala arah yang dia datangi, tak lain dan tak bukan untuk menyeret manusia agar membelakangkan perintah Allah, berjalan bersamanya, iaitu bermaksiat kepada Allah, yang kemuncaknya dia ingin menggiring manusia semuanya agar dihumbankan ke dalam neraka dan kekal bersamanya. Inilah dendam kesumat, hasadnya syaitan kepada keturunan anak Bani Adam yang telah diikrarkannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala menerusi permohonannya, dan Allah berikan keizinan kepadanya untuk melakukan misinya. Namun tidak semua yang berjaya dikuasainya, iaitu kecuali orang-orang yang memenuhi syarat yang telah ditetapkan oleh Allah, maka selamatlah mereka. Baik, pada malam ini kita akan melanjutkan seterusnya pada muka surat 22, iaitu pada bahagian C, di mana kita berhenti pada firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Hijr ayat 39 pada sesi yang kedua sebelum ini. Dan sekarang kita memasuki sesi yang ketiga di bawah tajuk siapa yang selamat daripada tipu daya syaitan. Baik, yang selamat daripada tipu daya syaitan tersebut hanyalah orang-orang yang ikhlas, sebagaimana disebutkan dalam ayat berikutnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hamba Engkau yang mukhlis di antara mereka. Surah Al-Hijr ayat 40. Jadi ayat ini merupakan susulan daripada ayat sebelum ini, di mana ketika mana iblis, syaitan, dia memohon kepada Allah, apabila dia telah ditetapkan, dia telah diputuskan sebagai sesat, maka syaitan akan berusaha untuk mengamuri keturunan Bani Adam agar apa? Iaitu mereka memandang baik perbuatan maksiat. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Iblis berkata, wahai Rabbku, oleh sebab Engkau telah memutuskan bahawa aku sesat,
pasti aku akan menjadikan mereka memandang baik perbuatan maksiat di muka bumi, dan pasti aku akan menyesatkan mereka semuanya. Jadi dua perkara yang akan dilakukan oleh syaitan terhadap manusia, iaitu tipu dayanya adalah dari segi apa? Pandangan seorang manusia, seorang insan, memandang baik perbuatan maksiat. Dan ini majoriti manusia terjatuh padanya. Dan itu adalah misi di antara banyak sekali misi yang dilakukan oleh syaitan. Yang paling utama adalah yaitu menggambarkan bahawa perbuatan-perbuatan maksiat itu adalah perbuatan yang baik. Ini tipu daya syaitan. Baik. Jadi Allah Ta'ala menyebutkan yaitu ada pengecualian. Siapa yang selamat daripada tipu daya syaitan ini? Yaitu hamba-hamba engkau yang mukhlis di antara mereka. Yaitu mereka adalah orang-orang yang ikhlas. Ikhlas apa ni? Dalam beragama. Ikhlas dalam mentaati perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Maka orang-orang seperti ini tidak akan sekali-kali dapat diperdaya oleh syaitan. Sebab itulah Allah Ta'ala mengingatkan kita, memerintahkan kita di dalam ayat yang lain, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Mukhlisina lahuddin. Tidaklah kita ini diperintahkan wama umiru illa liya'budullah. Tak lain dan tak bukan supaya kita ini Allah perintahkan untuk kita apa? Untuk beribadah kepada Allah. Sebagai seorang hamba, kewajipan kita adalah menegakkan ubudiyah kepada Allah. Itu adalah hak Allah. Dengan mengikhlaskan mengikhlaskan agama ini. Mukhlisina lahuddin. Agama ini berjalan di atas keikhlasan, dan ikhlas itu adalah tauhid. Ikhlas itu adalah tauhid. Maknanya benar tauhidnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga di antara doa iftitah yang kita buka ketika kita solat, yaitu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimun. Jadi Allah perintahkan kita ucapkan, sesungguhnya solatku, inna salati wa nusuki, nusuk ibadahku atau sembelihanku, dilakukan itu semua tak lain dan tak bukan kerana Allah. Jadi inilah dia yang menggagalkan misi syaitan. Kita menjaga hak-hak Allah Ta'ala sekuat dan semampu mungkin, dan ini tentunya memerlukan mujahadah tahap tertinggi. Sebab itu barang siapa yang menjaga ubudiyah hanya menegakkan hak Allah, Allah akan pasti menjaganya, memandunya, mengingatinya. Apabila dia terlalai, terlupa, terjatuh, tertipu dengan syaitan, dia akan kembali bangkit. Sebagaimana yang masyhur di dalam hadis yang disampaikan kepada kita oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ketika Nabi SAW memberikan wasiat yang sangat agung. Ya ulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, ila akhir hadis. Wahai anak kecil, aku akan berikan kamu beberapa kalimat. Jagalah Allah, Allah pasti akan jaga kamu. Jagalah Allah, kamu pasti akan dapati Allah di depan kamu. Jadi menunjukkan apa? Inilah orang yang ikhlas menjaga hak-hak Allah Ta'ala. Itulah dia ubudiyah, penegakkan ubudiyah kepada Allah. Kemudian berkata pengarang ini, itulah syaitan dengan permusuhannya kepada manusia yang tidak akan pernah berhenti sampai hari kiamat. Jadi ingat, syaitan tak pernah setiap saat putus asa, berhenti, istirahat. Kerana dia tahu kita adalah musuhnya yang paling utama. Marahnya dia kepada Nabi Adam alaihissalam dan Hawa alaihissalam, sehingga dia mengikrarkan dia sekali-kali tidak akan berhenti, berputus asa untuk menyesatkan keturunan Bani Adam. Ini adalah ikrarnya. Apabila kita mengetahui begitu, maka hendaklah kita bersiap siaga, ingat akan ikrar ini supaya kita tidak tertipu dan terjatuh kepadanya. Jadi mereka terus berusaha mengeluarkan seorang muslim dari agamanya. Sebab itu sebagai seorang muslim, kita hendaklah sentiasa berada dalam situasi berhati-hati, bersiap siaga, teliti, sentiasa sedar, awas diri. Sebab apa? Sebab kita belum lagi selamat. Selagi usia kita, selagi nafas ditarik dan keluar, seusia hidup kita belum selamat.
Sehinggalah kita mati penghujung pun belum selamat. Sebab apa? Syaitan akan berusaha sampai ke penghujungnya. Cuba lihat, ya, betapa banyak manusia yang disesatkan oleh syaitan sampai penghujung usianya tetap sesat dan mati di atas kesesatan dan kekufuran. Sebagaimana penentang-penentang utama para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Betul kan? Fir'aun, umpamanya dia mati dalam kekafiran. Ya, ketika dia nak mati, ya, rohnya dah sampai ke kerongkongan, dia baru nak beriman dengan Tuhannya Musa. Sebab dia dah yakin ketika itu, terbuka hijab padanya. Tapi syarat untuk seseorang itu bertaubat, iaitu salah satunya sebelum sampai ke rohnya ke kerongkongan, maka tak diterima lagi. Begitu juga kita lihat Abu Talib, bapa saudara Nabi SAW. Ya, Nabi SAW sangat menyayanginya, kerana dia yang membesarkannya, melindunginya, menjaganya. Namun itulah hidayah milik Allah Ta'ala. Ketika di penghujung usianya, Nabi SAW berusaha, ya, menyebutkan, ya ammi kul kalimatan uhajul laka biha indallah, qulu la ilaha illallah. Di penghujung usia, terbaring, menunggu saat detik-detik terakhir untuk kembali kepada pemiliknya. Rabbnya adalah Allah Ta'ala, yang sepanjang usianya dia tak nak beriman dengan ajakan Nabi SAW. Padahal dia sangat mengetahui. Inilah pelajaran penting tentang hidayah. Ya. Ketika Nabi SAW mengucapkan ucapan itu, ya, dua rakan dekatnya, pembesar Quraisy, ada juga di sisinya. Maknanya dua-dua datang menziarahi orang yang berada dalam keadaan sakit dan nazak. Ketika Nabi SAW mengucapkan ucapan itu, dua orang rakannya ini menimpalinya. Dia juga, ya, mengajak Abu Talib ini kepada tetap istiqomah di atas agamanya. Apa kata mereka itu? Ya, atarghabu an millati Abdul Muttalib. Adakah kamu, wahai Abu Talib, benci terhadap agama Abdul Muttalib? Bapak datuk dia, datuk Nabi SAW, ayahnya pada Abu Talib. Masya Allah. Akhirnya dia mati dalam keadaan itu. Dan Nabi SAW sangat sedih, sehingga Nabi SAW memohon izin pada Allah untuk memohon keampunan padanya. Tapi Allah larang. Sebab apa? Syarat untuk mendapat keampunan. Apa dia syarat untuk mendapat keampunan? Nombor satu, apa dia syarat untuk mendapat keampunan? Iaitu, betul, bagus, Islam. Dia mesti bertauhid kepada Allah. Walaupun dia ahli kezoliman, sepanjang usia tak pernah solat, tak pernah keluar zakat, buat jahat lagi. Tapi selama mana dia beriman bahawa Allah itu adalah Rabbnya, maka dia berpeluang besar untuk mendapat pengampunan. Salah satu jurusannya manusia apa? Doanya orang-orang yang beriman. Sebab itulah di antara sunnah yang besar, ya, hak seorang muslim yang lain, sama ada dia masih hidup apatah lagi dia mati, iaitu kita mendoakan keampunan untuknya. Apa doanya? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ni Allah ajar adabnya agung, supaya kita memohon keampunan bagi orang-orang yang telah mendahului kita. Sebab orang mati itu sangat berhajat doa kita. Dan doa kita apabila diperkenankan oleh Allah, maka diampuni dosa mereka. Walaupun dulu di dunia mereka adalah ahli maksiat. Ya, inilah besarnya, luasnya rahmat Allah. Nanti akan datang penjelasan dalam bab ini secara sangat terperinci, banyak di dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Baik. Jadi mereka yang syaitan itu dan gerombolannya terus berusaha mengeluarkan seorang muslim dari agamanya. Ya, jadi menjadi seorang muslim belum selamat. Setiap saat dia cari jalan. Untuk yang pertamanya apa? Memurtadkan seorang muslim. Dan kita belajar sebelum ni, ya, kemarin, tentang Al-Quran menggolongkan manusia kepada 3 golongan. Yang pertama beriman, yang kedua kafir, yang ketiga munafik. Ya, ini dah dua dah berjalan di atas kekafiran, kekal dalam neraka. Yang satu ni belum selamat. Walaupun dia seorang muslim, belum tentu dia selamat. Bila-bila masa boleh terbatal keislamannya. Inilah misi utama syaitan. Sebab itulah kita telah mempelajari tentang, ya, tentang agar kita selamat, jangan terkeluar daripada keislaman kita, kerana dia adalah harga yang paling mahal. Sehingga para sahabat Nabi SAW sanggup mempertahankannya dengan nyawa mereka. Terkorban mereka, syahid. Jadi hendaklah kita mencontohi seperti mereka. Jangan diuji dengan sedikit habuan dunia, terkasima dengan nikmat dan pelbagai lagi, sanggup menggadaikan agama. Jangan sekali-kali. Ini adalah tipu daya syaitan. Ya. Sebab itu kita telah mempelajari salah satu bab yang sangat penting yang wajib dipelajari apa? Iaitu nawaqidul Islam, pembatal keislaman. Kerana syaitan misi utama nombor satu dia, iaitu nak membatalkan keislaman seseorang dengan jalan apa? Nombor satu,
iaitu syirik kepada Allah. Dan betapa banyak manusia yang terjatuh ke dalamnya tanpa dia sedari. Sebab apa? Sebab dia tak mempelajarinya. Sebab itu wajib mempelajari sebagaimana yang kita sebut, sering kita ulang. Wajib belajar tentang tauhid, wajib juga belajar tentang pembatal tauhid, iaitu syirik. Dan seterusnya. Dan itulah yang disimpulkan dalam makna Islam. Iaitu kita selalu ulang juga supaya kita ingat. Wal istislamu lillahi bitauhid, wal inqiyadu lahu bitta'ah, wal bara'atu minasyirki wa ahli. Tersimpul padanya prinsip al-wala wal bara'. Kukuh, istiqamah, cinta, taat. Kepada apa? Kepada kalimat tauhid. Iaitu taat kepada perintah Allah. Tunduk, patuh dalam mentauhidkan Allah, dalam beribadah kepadanya. Pada masa yang sama, iaitu berlepas diri daripada kesyirikan dan sekutu-sekutunya. Maka selamatlah seseorang itu di dunia dan selamatlah dia di negeri akhirat. Maka gagallah, ia menyesallah, kecewalah syaitan dan bala tenteranya. Minal jinnati wan nas. Bala tenteranya banyak. Ia daripada jin dan manusia. Ya. Dan menjauhkan orang-orang kafir daripada Islam. Tu. Jadi syaitan dua. Yang dah Islam dia cuba nak memurtadkannya. Yang belum Islam, yang kafir itu, dia suruh tetap istiqamah di atas kekafirannya. Ya. Mereka menyebarkan perbuatan dosa, kekejian dan lawakan di berbagai tempat. Senda gurau, berseronok-seronok. Ia lupa tentang kewajipan mereka kepada Allah. Apa? Hidupnya penuh dengan tipu daya dunia. Ya, memenuhi hawa nafsu perut, keinginan dan pelbagai lagi. Seakan-akan ia berkata, aku hanya bermaksiat satu kali dengan tidak sujud kepada Adam, akan tetapi anak keturunannya bermaksiat beratus-ratus kali setiap hari. Syaitan, kesalahannya satu je pada Allah. Satu je dia buat. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tak nak sujud, satu je perintah Allah dia langgar. Tapi asbab satu perintah itu, dia kekal selama-lamanya di dalam neraka. Ya. Padahal Allah bagi peluang pada dia untuk menyesali, dia bertaubat, tapi dia enggan. Betapa kerasnya. Jadi hati yang paling keras di antara makhluk Allah ni adalah hati siapa? Lebih keras daripada batu. Tak dapat buat perbandingan dengan apa yang ada di bumi ini. Terlalu keras. Batu walaupun dia keras, ya, ribuan tahun, jutaan tahun, air yang menitik, akhirnya dia belekuk juga batu itu. Akhirnya dengan adanya hakisan sungai dan sebagainya, batu yang mukah besar-besar begitu, akhirnya jadi pasir yang sangat halus. Yo. Berapa lama tempoh? Wallahu a'lam, barangkali jutaan tahun, bilion tahun, trilion tahun, semuanya adalah di bawah ilmu Allah Subhanahu wa taala. Tapi syaitan, ya, gelap masa depan, tak ada keinginan. Sebab apa? Syaitan tak ada keinginan untuk dia menyesali perbuatannya. Bahkan dia berbangga dengan maksiatnya kepada Allah. Tapi berbeza dengan anak Adam, Allah bagi satu keistimewaan. Walaupun dia memiliki hawa nafsu, dia ada lagi satu sisi, iaitu sisi kebaikannya. Iaitu ada nilai iman padanya. Dengan iman itu makin dia jaga, dia bersih, dia rawat, maka akhirnya iman itu akan jadi bersih, hatinya akan bercahaya dan dapat mengalahkan hawa nafsunya. Baik. Akan tetapi syaitan lupa bahawa dia tidak pernah menyesal dan tidak pernah bertaubat. Itu tabiat syaitan. Ya. Ada tak manusia yang perangai seperti syaitan? Ada. Orang kafir tak pernah menyesal, tak pernah bertaubat, tetap di atas kekafiran. Begitu juga ada pelaku maksiat. Dia seorang Muslim, tak pernah menyesal, tak pernah bertaubat. Bahkan setiap hari-harinya penuh dengan kemaksiatan, makin bertambah. Dia punya rumus adalah makin bertambah usia, makin banyak dia mengumpul dosa. Ini adalah orang-orang yang tertipu dengan syaitan. Ia menentang Allah, sombong dan berani di hadapan Allah, sehingga ia dilaknat dan diusir dari rahmatnya. Ini pengulangan dan penegasan tentang betapa celakanya, meruginya syaitan disebabkan oleh apa? Satu, tak pernah menyesal. Kedua, tak pernah bertaubat. Kemudian ketiga, menentang Allah. Keempat, sombong. Yang kelima, berani di hadapan Allah. Akibatnya apa? Dia dapat satu perkara yang paling merugikan dia selama-lamanya, dilaknat dan diusir dari rahmat Allah. Sedangkan bagi anak keturunan Adam, Allah membukakan pintu taubat. Istimewanya anak Adam ini, dia jahat bagaimanapun, ya, ada ciri-ciri dalam hatinya, jika dia bentuk dan dibina dengan benar, akan timbul iaitu penyesalan. Hati kecilnya akan berbicara keinginan untuk bertaubat dan kembali kepada Allah. Ya, akhirnya apa yang mereka raih, Allah campakkan hidayah kepada mereka yang asalnya mereka ahli maksiat,
Ya, ahli kesyirikan, ahli kekufuran, akhirnya mereka menerima cahaya Islam. Itulah yang kita lihat di dalam rentetan sejarah dimulai dengan Nabi Adam AS sampai Nabi SAW. Ketika mana Nabi SAW bangun, diperintahkan oleh Allah, diangkat menjadi Nabi dengan surah Al-Alaq. Ya, kemudian diangkat menjadi Rasul dengan surah Al-Muddathir. Allah perintahkan, ya ayyuhal muddathir kum fa'anzir. Wahai orang berselimut, bangun, beri peringatan. Ya, Nabi SAW langsung saja melaksanakannya, tidak bertangguh, tidak wait and see, terus berbuat. Inilah istimewanya para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Tidak mendatangkan alasan, tidak meletakkan halangan. Semua halangan-halangan itu adalah merupakan cabaran, bukan masalah. Inilah hebatnya. Orang-orang yang berjaya adalah orang-orang yang melihat masalah bukan sebagai masalah, tetapi melihat masalah sebagai cabaran. Sebab apabila kita melihat sesuatu itu sebagai masalah, maka akan sulit untuk kita temui jalan penyelesaian. Tapi kalau kita melihat masalah itu sebagai cabaran, maka otak kita kreatif akan mencari jalan. So always remember this principle. How we deal with problems. We turn it, the perspective of problems become challenge. Then you will find a lot of solution, way out. Understand? Faham tak? Jangan ni wiridnya masalah lah. Musibah ni banyak betul masalah. Tak. Bila kita nampak sesuatu perkara itu sebagai masalah, maka itu kita telah letakkan dia sebagai negative side, dan secara tersirat termasuk di situ ada elemen tidak redha. Tapi kalau kita melihat sesuatu perkara yang tak kita sukai, itu musibah, sebagai cabaran, maka kita akan nampak itu sebagai positif dan kita akan dikurniakan oleh Allah sifat redha. Bila seorang memiliki sifat redha, dia akan kreatif mencari jalan macam mana how to readjust themselves accordingly. Faham? Sebab itu life principle orang berjaya adalah you cannot direct the wind, but you can adjust your sail. Anda tak boleh mengubah arah angin, accept it. Itulah takdir yang telah ditetapkan. Tak perlu nak salahkan keadaan. What you can do under your control, circle of influence you can influence adalah the way you act, how you react, how you adjust yourself accordingly. Tadi contoh, kita tak boleh ubah arah angin, boleh tak ubah? Ketika naik kapal di lautan, ya, kalau orang dulu naik kapal kan, kapal layar, tiba-tiba angin ribut datang. Apa yang dia buat? Salahkan laut, salahkan angin, bahkan puncaknya menyalahkan Allah. Tidak. So, in order to survive, what we have to do? Untuk selamat, apa yang betul kita buat? Cari jalan keluar, betul kan? Menyalahkan angin selesai tak masalah. Menyalahkan laut yang bergelora selesai tak masalah. Forever you cannot solve your problem. And worse, ya, anda menunggu hari-hari untuk kematian. Apa yang kita buat? Readjust. Ya, readjust our sail. Maknanya arah pelayaran tu kita jangan lawan dengan angin, jangan lawan dengan arah gelombang. Adjust dia supaya kita ikut arus. Akhirnya kita akan selamat dengan berbagai daya usaha. Masya Allah. Itulah life principle. Apa life principle? Accept the reality, navigate accordingly. Faham? Faham tak? Apa life principle? Prinsipal kehidupan. Hadapi ya ujian, cari jalan keluar. Dan kepuncaknya adalah bertawakal pada Allah, berdoa. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Baik. Ya. Sedangkan bagi anak keturunan Adam, Allah membukakan pintu taubat dan tidak membuat mereka putus asa dari rahmat dan ampunannya. Jadi, jadilah kita orang yang sentiasa mencari jalan. Contoh dulu waktu kita muda, barangkali kita ahli maksiat, banyak melakukan pelanggaran Allah, tidak menunaikan hak-hak Allah. Ya, Masya Allah. Dahlah tak buat perintah Allah, tiba-tiba berbuat maksiat. Beraninya kita mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Namun Allah Ta'ala bagi kita peluang usia sampai saat ini. Ya, belum tibakah masanya untuk kamu tunduk takut kepada Allah? Ansar boleh sambung tak ayat ni? Alam ya'nini alladhina amanu. Ingat? Tak ingat? Alam ya'nini alladhina amanu wa an takhsha'a qulubuhum ala dhikrillahi betul sikit. Alam ya'nini alladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min betul? Tak ingat? Tengok dalam surah At-Tawwabun, surah Al-Hadid. Tengok, mana Sofi Rahman? Jadi kelas pagi ni tak tahu. Baik, tengok. Ya, belumkah sampai saatnya orang beriman untuk kamu tunduk, patuh, takut pada Allah? Tu Allah ingatkan kita.
Akhirnya Allah bagi lontarkan hidayah. Ada orang dapat hidayah ketika umurnya dah 50 tahun, 30 tahun. Ada yang 70 tahun baru dapat hidayah. Tengok betapa luasnya rahmat Allah. Dengan satu syarat, jangan berputus asa daripada rahmat Allah. Kita selalu ulang sebut ayat ini. Khabar gembira bagi orang-orang yang banyak melakukan kemaksiatan. Kita-kita ni semuanya adalah hamba-hambanya yang melampaui batas. Dulu waktu muda, waktu sekolah, banyak buat jahat, zolim orang lain, duduk asrama, buli orang, ambil harta orang, ya, tumbuk orang, paksa orang buat pelbagai kerja untuk dia. Di sekolah lagi jahat dah, ya. Kemudian keluar sekolah jadi samsing pula, gangster dan sebagainya, ya. Tapi sampai satu saat tiba-tiba Allah bagi dia hidayah, ya. Maka ini merupakan nikmat yang sangat agung. Maka ketika itu syaitan terkalahkan, ya. Allah beri satu jalan keluar. Qul ya ibadiyalladzina amanu, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim. Nampak tak? Baik, kembali. Jadi satu prinsip yang sangat penting bagi anak Adam ini, jangan sekali-kali dia memiliki sifat putus asa. Walaupun dia menzalimi dirinya sendiri, sebagaimana ayat yang akan datang oleh pengarang. Jika anak Adam bertaubat, maka Allah pasti menerima taubatnya. Allah berjanji dia akan, ya, menerima taubat hamba-hambanya. Sebab itu di dalam Al-Quran banyak sekali perintah Allah agar kita bertaubat kepadanya bila terjatuh ke dalam maksiat. Dan Nabi SAW mengajar kita supaya sentiasa istighfar setiap hari, 70 kali, 100 kali, atau yang mana kita mampu lakukan. Tak mampu lakukan sebanyak itu, maka Nabi SAW bagi jalan keluar yang paling jalan pintas. Apa dia? Sekurang-kurangnya satu hari kita buat apa? Membaca Sayyidul Istighfar. Okey, baca Allah manta Rabbi. Baca kuat sikit, tenaga. Maximizing your true potential. Allahumma anta Rabbi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika wa 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Berapa yang Nabi SAW ajar? Sekali atau 3 kali? Only one. Each morning after subuh and before maghrib. Sekali aja. Kalau mati di antara 2 waktu itu, maka diampuni seluruh dosa-dosanya. Maka kecewalah syaitan. Kenapa? Bila diampuni seluruh dosa-dosanya, innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a, maka dia akan masuk syurga. Sebab syarat masuk syurga adalah diampuni seluruh dosa. Kalau Allah tak mengampuni dosa, maka Allah cuci dosa kita bagaimana? Dihumbankan terlebih dulu dalam neraka. Sampai tempoh yang telah ditetapkan oleh Allah, maka masuk dia dalam syurga. Ini siapa? Orang yang beriman tetap walaupun sebesar zarah. Dan itu nanti akan berlaku di negeri akhirat. Dan kita memohon kepada Allah agar kita tidak termasuk dalam kelompok itu. Yang kita inginkan langsung masuk syurga. Sebab walaupun sesaat menghampiri neraka sudah satu kenyataan yang tak dapat digambarkan. Jadi jangan ada cita-cita tak apalah, yang penting aku masuk syurga walaupun terpaksa masuk neraka dulu. Ini berbahaya. Cara berfikir begini berbahaya dan dia pasti akan mendapat. Sebab Allah itu sesuai dengan persangkaan hamba-Nya. Sebab itu kita sentiasa memohon kepada Allah dalam segala kesempatan agar Allah ampuni dosa kita, masukkan kita ke dalam syurga Firdaus bersama dengan Rasulullah SAW. Ma'al ladzina an'amta 'alaihim, yang sering kita tutup kuliah kita setiapnya. Mudah-mudahan kita istiqamah di atas doa itu. Dengan itu Allah perkenankan dan masukkan kita langsung ke dalam syurga yang paling istimewa, syurga yang paling tinggi, syurga yang paling pertengahan, di atasnya Arash Ar-Rahman, daripadanya mengalir sungai-sungai, yaitu syurga Firdaus. Baik. Seterusnya Allah Ta'ala berfirman, walladzina iza fa'alu, Sofi Rahman baca. Datang. Walladzina iza fa'alu fahishatan Wa idza fa'alu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Baik, ini adalah ayat di mana para ulama menyebutkan, para mufassir menyebutkan ayat ini adalah ayat yang menyebabkan syaitan menangis. Syaitan menangis. Sebab apa? Sebab mulia dan agungnya ayat ini mengalahkan dia.
Ya, Allah Ta'ala berfirman, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menganiaya diri sendiri, mereka ingat akan Allah, lalu memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa selain daripada Allah? Dan mereka tidak meneruskan perbuatan kejinya itu sedang mereka mengetahui. Surah Al-Imran ayat 135. Tengok gambaran ayat yang sangat indah. Berita gembira bagi orang-orang yang terjatuh ke dalam dosa, dan merupakan berita buruk bagi syaitan, kerana dia telah digagalkan dengan bagaimana seorang pelaku dosa bersikap. Dan kita hendaklah ingat, ya, anak Adam ini dia sering terdedah dan terjatuh ke dalam kemaksiatan, walaupun dia berusaha sekuat semampu tenaganya untuk melakukan ketaatan pada Allah. Sebab anak Adam selain daripada para anbiya, mereka tak maksum, tetapi hendaklah mereka berusaha menuju ke arah to minimize dia mistake, berusaha untuk meminimumkan. Dalam istilah bahasa Inggeris dia panggil a march to perfection. Kita tak boleh menuju menjadi insan yang sempurna, tapi kita berjalan untuk meraih kesempurnaan. Sebab apa? Allah ciptakan kita di kelebihan. Ada satu kelebihan pada ciptaan kita ni oleh Allah Ta'ala. Apa kelebihan kita? Akal. Berbanding dengan yang lain, laqad khalaqnal insana fi apa makna sebaik-baik kejadian ni? Allah bagi kita dua jalan. Allah bagi kita boleh bertindak positive side or negative side. If you choose positive side, jalan ke jannah, kena ambil sebab-sebab. Action plan, decision you make, action you take will determine whether you will enter paradise or otherwise, ya, ke neraka. Pilih. Dan bila kita telah memilih jalan ke syurga, maka jalan-jalannya terang dan jelas, wadih. Dan kita kena berusaha untuk meraihnya. Masya Allah. Jadi ayat ini memberikan khabar gembira kepada orang-orang yang terjatuh dalam dosa, iaitu orang yang beriman. Terjatuh dia. Sebab kita telah pelajari tentang iman. Al-iman yazidu wa yanqus. Yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil maksiyah. Iman itu dia naik dan dia turun. Dia naik dengan ketaatan pada Allah. Jadi bila dia naik dengan ketaatan pada Allah, kena cari jalan. Jalan apakah yang membawa seseorang itu, ya, dia dapat menaikkan iman? Apa contoh? Duduk dalam majlis ilmu, diperingatkan dengan qala Allah wa qala Rasul, maka bertambah imannya. Ya. Mendirikan kewajipan solat, dia bermunajat kepada Allah, dia baca, dia faham, ingat, naik iman dia. Dia membaca Al-Quran, tadabbur Al-Quran, naik iman dia. Betul kan? Dia berzikir kepada Allah, hatinya bersih, bersinar, ingat kepada Allah. Setiap selesai solat, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Banyak dosa aku ya Allah hari ini. Banyak kelalaian yang aku buat. Sedikit sekali amal yang bertambah pada hari ini. Sedar-sedar hari dah maghrib, apa ibadah yang aku buat pada hari ini? Semak-semak banyaknya terlalaikan dengan tipu daya dunia. Masya Allah. Lalu menyesal dia. Ya ampuni aku ya Allah. Allah ampun, Allah hapus seluruh kesalahannya. Masya Allah. Jadi, ya, kemudian dia turun. Turun ini yang berbahaya. Ya, turun bagaimana? Dia tidak melazimi majlis ilmu. Betapa banyak orang yang meninggalkan majlis ilmu. Ilmu apa? Ilmu syar'i. Tak menganggapnya penting. Tak menganggapnya satu kewajiban. Tak memasukkan dalam diary kehidupan. Sekurang-kurangnya setiap hari aku mesti luangkan masa untuk membaca kitab-kitab, membaca Al-Quran, membaca hadis, membaca kitab-kitab, ya, atau duduk dan melazimi majlis ilmu. Tak dapat secara langsung, ya, lihat banyaknya, ya, yang dipaparkan dalam Facebook dan YouTube. Tapi tak tiba-tiba dia ganti dengan menghabiskan masa, ya, melihat filem-filem, cerita-cerita. Dan yang lebih parah, dia pergi ke tempat-tempat yang dilarang, ya, website yang dilarang, yang menyebabkan hatinya makin keras. Dan syaitan pun bergembira dan bertepuk tangan. Ya, Masya Allah. Jadi perbuatan-perbuatan keji itu apabila mereka lakukan,
dan menganiaya diri mereka, tiba-tiba mereka ingat pada Allah. Orang yang masih hidup hatinya, ketika dia jatuh ke dalam maksiat, maka dia rasa khawatir dan takut, menyesal dia. Ya, dia tertinggal satu solat, dia rasa seolah-olah ya, hilang seluruh yang nikmat dunia. Tu dia rasa. Ya, nak ganti dengan nikmat dunia, tak akan mampu menggantikan satu solat yang telah dia tinggalkan. Bayangkan dia telah tinggalkan solat berkurun pula sepanjang usia dia. Rasa tak apa, ya steady je. I'm okay, I'm steady. Life goes on. Ini orang yang telah hatinya mati. Ya. Subuh bangun lambat, kejut 10 kali tak bangun. Contoh, dia rasa steady je. I'm okay, steady. Never mind. Ini syaitan. Sebab tu syaitan kencing kita waktu kita tak bangun. Ikat dengan 3 ikatan. Sebab tu Nabi SAW ajar, sebelum tidur mesti niat nak bangun awal. Baca doa, baca zikir sebelum tidur. Ya, banyak orang bergadang di tengah malam dengan perkara-perkara yang lara. Ya. Dan dia menikmatinya. Ya. Dia tak ingat bila-bila saja Allah akan datangkan kemurkaannya. Maka bila hati itu tunduk ingat, ya, dia rasa ada sifat muhasabah dan muraqabah, dia pasti akan kembali. Itulah hati yang hidup. Ya, apatah lagi di usia mudanya banyak dugaan. Orang muda yang paling banyak dugaan. Sebab itu Allah muliakan orang-orang muda. Allah bagi contoh teladan yang mulia dalam surah Al-Kahfi. Dimulakan dengan siri pertama, episod cerita yang pertama tentang para pemuda. Tu hikmah kenapa letak dulu kisah Ashabul Kahfi. Kemudian baru datang pemilik 2 kebun. Kemudian baru datang kisah Nabi Musa AS dan Khidir AS. Kemudian baru datang kisah Zulkarnain. Apa munasabahnya? Apa munasabah? Sebab pemuda itu adalah ya, orang yang usia yang masih segar, ibarat bunga yang baru berkembang. Segar, kuat, bertenaga, kreatif, aktif. Tak macam orang tua, pasif. Dah tak larat, keinginan besar. Nak bangun malam, nak baca Quran, nak baca kitab, tapi mata dah kelabu, tak nampak. Jap-jap pening kepala, jap-jap pening kepala. Jap-jap mata baca, mula mengantuk. Duduk dalam kuliah sekejap aja dah mula lena. Tu orang tua. Tengok orang tua, kebanyakan begitu kat masjid. Duduk kuliah, sandar-sandar, berdengkur dia. Tengok hari Jumaat ketika khatib naik mimbar tu, majoriti tidur. Nampak? Sebab tu Allah muliakan orang muda. Orang muda yang bertakwa kepada Allah termasuk dalam salah satu kelompok yang apa? Mendapat naungan Allah pada hari yang tidak ada naungan melainkan naungan Allah. Betul kan? Seorang lelaki yang hatinya terikat dengan masjid. Seorang lelaki bangun tengah malam, mengalir air mata, mengingatkan dosa-dosa yang silam. Seorang lelaki yang dibujuk rayu oleh seorang wanita untuk berbuat maksiat. Dia kata apa? Inni akhafullah. Ni orang muda ni, semua diuji dengan ni. Sebab tu kita lihat masjid surau yang paling penuh siapa? Bukan orang muda. Kecuali sedikit. Ini orang muda yang hebat. Sebab jiwa muda, darah muda, segala dia nak cuba. Sebab tu Allah masukkan, ya, kita lihat munasabahnya, iaitu surah Al-Kahfi tu mula-mula dengan pemuda. Dan Allah bagi gelaran yang sangat istimewa pada mereka tu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Apa maksudnya? Innahum fityatun. Semuanya mereka pemuda. Fityatun amanu yang beriman. Bi rabbihim, beriman kepada Rabb mereka. Wa zidnahum. Dan kami. Maka kami sungguh secaya kami menambah iman mereka. Iman kepada mereka. Nampak? Allah bagi keistimewaan special untuk young age. Sebab barang siapa yang berjaya melapasi zaman mudanya dengan ketaatan, maka sampai ketua, sampai kematilah dia akan berada di atas ketaatan. Ya, sebab itu orang yang tumbuh membesar di atas iman sejak daripada muda sampai ke tua, sungguh satu nikmat. Hendaklah dia bersyukur kepada Allah. Maka bergembiralah kedua ibu bapanya dengan anak-anaknya yang sebelum baligh sampai dia mati, dia istiqamah di atas ketaatannya kepada Allah. Ingat lagi hadis tadi tu. Tengok Nabi SAW mengajar pada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Satu pelajaran yang sangat agung. Ketika itu Ibnu Abbas belum baligh, naik di atas satu kenderaan bersama Nabi SAW, mengingatkan satu pesan. Jagalah Allah, Allah pasti akan jaga kamu. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menunaikan perintah Nabi SAW sampai dia mati. Dan Allah muliakan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sepupu Nabi SAW, dia sebagai ulama nombor 1 dalam menafsirkan Al-Quran. Dipanggil lautan ilmu, mufassir kabir nombor 1, yang namanya berselerakan dalam kitab-kitab tafsir. Luar biasa tak? Jadilah pemuda. Jangan terkasima, tertipu dengan tipu daya dunia.
Sekarang anak-anak muda majoritinya tertipu, terkasibah dengan dunia, dengan handphonenya, menghabiskan masa, main game. Main apa lagi? Contoh apa? Macam-macam lah. Jangan tertipu. Ya, syaitan, maknanya syaitan sedang menguasai. Ya, kemudian ketika mereka telah terjatuh dalam perbuatan keji dan menganiaya diri, Allah Ta'ala sebut mereka ingat akan Allah, lalu mereka memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa selain daripada Allah? Kita sebut Allah, ya, nama Allah ada 4 yang berkaitan dengan pengampunan. Apa? Al-Afu, Maha memaafkan. Al-Ghafur, Al-Ghaffar, mengampuni. Dan At-Tawwab, mintalah dengan salah satu nama Allah ini. Ya, Ya Ghaffar, wahai Allah yang Maha mengampuni, ampunlah dosaku. Ya, yang menerima taubat, Ya Tawwab, terimalah taubatku. Ini kaedah doa yang sangat berkesan dengan, ya, bertawasul dengan nama-nama Allah yang Maha Indah, Al-Husna. Ya. Tapi ada syarat di sini, walaupun mereka terjatuh, kemudian mereka tidak meneruskan perbuatan kejinya itu sedang mereka mengetahui. Ya, namun kenyataannya, ya, sering kita terjatuh dan kita lakukan lagi. Kecuali bagi orang yang selamat. Dia terjatuh, kemudian dia bersungguh-sungguh lawan-lawan, akhirnya dia berjaya istiqamah dan dia tak terjatuh lagi. Tapi nak menuju kepada istiqamah yang tidak terjatuh itu perkara yang sulit dan memakan masa yang sangat panjang. Betul kan? Ini bukan senang. Tapi itu di antara bentuk Allah Ta'ala memuliakan kita. Sebab itu dalam hadis disebutkan, ya, tentang manusia ni rata-ratanya seperti ini ketika berinteraksi dengan dosa dan maksiat. Aznaba abdun zamban faqal, seorang hamba mengerjakan dosa, kemudian dia berkata, Allahumma gfirli zambi, ya Allah, ya, ampunilah aku. Dia terjatuh, dia minta ampun. Ya. Faqala tabaraka wa ta'ala, aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiruz zamb wa ya'khuzu bizzamb. Ya. Apa Allah jawab ketika dia mohon keampunan? Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, hambaku mengerjakan dosa dan dia tahu bahawa dia punya Rabb yang mengampuni dosa dan menyiksa kerananya. Sebab apa? Bila dia menyesal, dia minta ampun, dia tahu Allah murka padanya. Jadi dia khawatir terhadap kemurkaan Allah, lalu dia minta ampun. Terjatuh. Ya. Jadi summa ada fa'asnaba. Kemudian jatuh lagi dia. Dia buat dosa, minta ampun, hari lain buat sama juga. Ya, barangkali sama atau lebih teruk lagi. Ya. Tu. Lalu berkata, dah jatuh lagi untuk kali kedua, faqal ai Rabbi ighfirli, ya, Rabbi ighfirli zambi, minta pula ampun. Ya, hari itu nak lawan, nak tahan, tapi tiba-tiba jatuh juga. Ya, tak boleh tahan, terjatuh dia lagi. Lalu dia pun minta ampun, ya Allah, aku buat lagi kesalahan. Sedangkan tadi aku semalam aku dah janji tak nak buat maksiat. Ya, bukan daya, kelemahan, ya, iman ikut juga syaitan. Faqal tabaraka wa ta'ala, Allah Ta'ala jawab, wahai, Allah Ta'ala pun berfirman, abdi aznama zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiruz zamba wa ya'khuzu bizzam. Allah jawab sama juga. Ya. Tu, hamba-Ku berbuat dosa dan dia tahu bahawa dia memiliki Rabb yang mengampuni dosa dan menyiksa kerananya. Ini maknanya apa? Seorang hamba tetap dia sedar bahawa dia ada Rabb yang mengampuni dosa. Walaupun kalau kita lihat di sini seolah-olah dia sedang bermain-main dalam hal yang berkaitan dengan memohon keampunan kepada Allah. Betul kan? Ya, tu. Kemudian ni extreme case, ni hadis ni sebut. Summa ada fa'aznaba faqal. Kemudian buat lagi maksiat. Kali ketiga pula. Kita dah belajar sebelum ni tentang hadis Nabi SAW dan juga ayat Quran dalam surah Yusuf. Dalam mengakrabkan diri satu soalan, seorang mukmin tak akan terjatuh ke lubang yang sama untuk kali kedua, atau disengat oleh ular atau kalajengking untuk kali kedua. Ini berapa kali ni? Tadi tu ideal case, tapi kenyataannya banyak melangkaui apa yang disebut oleh Nabi SAW. Summa ada fa'azdaba. Kemudian dia pun minta ampun lagi pada Allah. Ya. Lalu dia kali yang ketiga, faqal ai rabbi, ya, wahai Rabbku, ya, ighfirli, ampunlah dosa aku, ighfirli zambi, ampun dosa aku ya Allah. Lemah lagi aku ni, tak kuat sungguh. Itu bahasa berbicara.
Faqala tabaraka ta'ala, lalu Allah Ta'ala pun berfirman, ya. Aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khuzu bizambi. Allah jawab yang sama juga. Hamba-Ku berbuat dosa dan dia tahu bahawa dia memiliki Rabb yang mengampuni dosa dan menyiksa kerananya. Ini perkataan yang firman Allah Ta'ala dah di kursi ini. I'mal ma syi'ta faqad ghafartu lak. Ya, berbuatlah sesuka engkau, aku telah mengampunimu. Tapi jangan salah faham, kalau itu boleh buat dosa ulang-ulang kali. Jangan, sebab kalau mati dalam keadaan berbuat dosa tak bertaubat, nanti dihumbankan ke dalam neraka. Jadi memberi pengajaran nak tunjuk apa? Betapa luasnya Allah tak pernah jemu untuk memberikan keampunan kepada hamba-hambanya yang memohon keampunan. Inilah yang syaitan terkalahkan ni. Ya. Sebab itu kita sebut satu kaedah sebelum ni, syaitan berjaya, jaya apa? Berjaya mengalahkan Adam alaihissalam dengan bisikannya, tetapi kemudian syaitan dikalahkan selama-lamanya oleh Adam alaihissalam dengan istighfarnya. Tak berkutik lagi iblis. Nampak? Kalah dia. Dan manusia pasti akan dapat mengalahkan syaitan dengan syarat tadi, iaitu sentiasa dia jatuh, bertaubat, jatuh, istighfar. Tapi kalau dia terjatuh sekali istighfar, terjadi jatuh kedua istighfar, ketiga dia relax, keempat dia relax, kelima dia relax, dia steady je, akhirnya hilang sifat takut pada Allah, akhirnya datang sifat biasa-biasa, akhirnya tak terasa apa-apa terhadap maksiat, mendedahkan aurat umpamanya. Mula-mula rasa malu, barangkali jirannya semuanya menutup aurat, ya. Mula-mula malu, tapi lama-lama dia biasa. Tak apalah dedahkan aurat, tak apa. Ya, bukan dosa pun. Kalau dosa pun kecil aja, dia syaitan sangat bijak menipu. Ya. Akhirnya dia rasa biasa, akhirnya dia rasa hilang sifat malu. Allah angkat sifat malunya. Akhirnya dia berterusan di dalam maksiat. Nanti dia akan menerima kemurkaan Allah di negeri akhirat. Kecuali orang-orang yang diselamatkan oleh Allah, tapi dia telah tertajak. Ya, sebab itu ingat kaedah ini sebelum melakukan maksiat. Terlajak perahu boleh diundur. Terlajak bicara menyesal. Betul kan? Buruk padahnya. Maknanya, ya, terlajak perbuatan, pasti kita akan menyesal. Walaupun penyesalannya itu diampuni oleh Allah, tetap dia akan menyesal. Betul kan? Menyesalnya, ya Allah, waktu muda dulu aku habis masa sia-sia je. Tak menuntut ilmu. Sekarang baru teringin nak belajar fardu ain. Sulitnya nak belajar waktu sekarang. Banyaknya benda tak tahu. Alangkah baiknya aku dikembalikan ke usia muda. Ya. Alangkah baiknya kalau dulu aku belajar bab yang berkaitan dengan syariat. Ini fardu ain pun tak lepas. Baca Quran pun tak faham. Baca hadis pun tak boleh, terbata-bata. Seronoknya tengok orang boleh membaca hadis. Aku tak boleh langsung baca. Nampak? Ya, solat pun tak faham apa yang aku sebut. Satu pun tak faham. Ini perkara yang paling sedih ni, bila solat tak faham apa yang kita baca ni, paling sedih. Tu yang tak rasa nikmat. Tu yang tak membentuk solat, tak membentuk peribadi. Bukan bermakna orang yang faham solat itu maka dia boleh membentuk peribadi. Tak, kalau dia tak menghayati, itu satu bab yang lain pula. Dan tak mempraktikkan dalam kehidupan. Ini kena ingat. Jadi jangan terpedaya dengan syaitan. Syaitan sentiasa mendatangkan kegembiraan, keseronokan. Jangan tertipu. Kalau kita mati dalam keadaan itu, peringatan telah sampai. Sanggupkah kita menghadapi kemurkaan Allah Ta'ala? Ya. Mati bukan kenal usia. Bukan bermakna muda lambat mati. Bukan bermakna tua cepat mati. Bukan bermakna sihat tak mati, lambat mati. Bukan bermakna sakit cepat mati. Bukan. Ya. Sebab tu orang bagi perumpamaan orang tua-tua. Ibarat apa tu, buah kelapa Yang buah kelapa muda menggugur juga. Bukan mati nanti tunggu kelapa yang tua. Kelapa yang tua tu manfaatnya banyak. Bukan manfaat banyak. Ditangkai itu walaupun dia dah tua, tak gugur-gugur dia. Tengok tak kelapa tu duduk tak jatuh-jatuh dia. Kelapa muda yang jatuh, buruk dah dia jatuh. Tu orang tua-tua ni tajam perhatian, very observant. Sebab tu mereka, orang tua-tua dulu ni, mereka adalah orang yang menunaikan hak Allah Al-Quran. Mereka tak faham, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim ila akhir ayat. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Tapi Allah berikan mereka sesuai dengan keadaan mereka ketika itu pemahaman.
Melihat alam, nampak ayat-ayat kebesaran Allah. Tajam pemerhatian, dengar tok guru mengajar, mereka boleh rumuskan peribahasa-peribahasa yang kebanyakannya muafaqah dengan maksud Quran dan hadis. Nampak tak? Tu, buah kelapa tu boleh bagi perumpamaan kehidupan. Mati bukan menunggu. Tua seperti buah kelapa tu, belum tentu tua dia akan gugur. Dia tak gugur, yang gugurnya apa? Yang muda tu. Dan kita sebut, kena ingat prinsip tentang kematian adalah rahsia Allah. Allah nak uji kita tentang persiapan siap-siap ke setiap saat. Mati, apa rahsia mati? Ada 3 perkara. Tulis. Ingat tentang mati. 1, kita tidak tahu bila kita mati. Dan hari ini betapa banyak orang yang kita anggap sihat tiba-tiba mati. Tiba-tiba disahkan COVID-19, baru hari pertama masuk hospital dah meninggal dia. Bukankah itu pelajaran yang berguna? Wahai orang yang memiliki akal, tidakkah kamu berfikir? Atau kamu rasa biasa saja? Oh, ini dah biasa, it's a norm. Orang mati ramai. Akhirnya manusia hilang ketakutan. Padahal di antara jalan untuk mengingati Allah, takut, untuk mewujudkan rasa takut, Nabi SAW perintahkan apa? Memperbanyakkan ingat mati. Sebab bila mati, that's it. Mission accomplished. Kamu akan bertanggungjawab di hari pertama ketika berada di alam barzah di hadapan Allah. Penyesalan sudah tiada berguna. Yauma la yanfa'u wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari ketika mana harta benda dan anak pinak tidak berguna lagi. Di dunia banyak anak, kaya harta benda, mewah, hebat, memiliki kedudukan, pangkat, gelar-gelar kelulusan, macam-macam kelulusan dia ada. Ya, SPM, best student. Ya, ijazah first class. Ya, master mumtaz. PhD mumtaz, Sam Claudi, macam-macam dapat gelaran, tapi tiada guna. Harta banyak melimpah ruah, tanah, ya, rumah, bangunan, tapi semuanya itu tiada guna. Yang berguna apa? Orang yang datang dengan hati yang selamat, dengan amal-amal soleh. Ingat ni, jangan terkesima dengan dunia. Dunia akan ditinggalkan. Ya, bila kita pergi bertemu dengan Allah, kita tak bawa semua, rumah kita tak ikut. Ya, apa saja tak ikut. Sedikit saja yang ikut harta yang kita cari itu. Habis-habis kuat pun van jenazah juga yang bawa kita, bukan kereta kita. Bukan Mercedes kita, bukan BMW kita, bukan Porsche kita, bukan Toyota Vios kita, bukan Proton kita, bukan. Van jenazah tu bawa kita ke kuburan. Yatba'ul mayyita thalathah fayarji'u usnani wa yabqa ma'ahu. Ya. Wahid. Mayat diikuti dengan 3 perkara. 2 akan balik, 1 je tinggal. Apa dia? Berfaedah. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Apa? Ahluhu, ahlul bait, ahli keluarga. Kemudian wa maluhu, mal, harta, dan amal. 3 je yang kita bawa. Yang ikut kita, mengiringi kita. Barangkali harta kita yang ikut apa? Kereta, bawa anak-anak untuk pergi hantar kita ke kuburan. Ya. Ahli keluarga ikut, bukan semua. Tak semua. Berapa orang barangkali. Yang lain duduk di rumah, yang lain tak balik-balik lagi. Dan amal. Fayarji'u usnani, 2 akan balik. Apa yang balik? Harta dan ahli keluarga. Tak ada ahli keluarga tunggu situ 24 jam. Tak akan ada. Ya. Yang akan kekal bersama kita siapa yang menemani kita? Al-amal. Ya, sebab itu persiapkanlah amal. Ya. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Persiapkanlah perbekalan. Dan sebaik-baik bekal adalah takwa. Itulah dari amal yang paling utama. Baik, selesai sudah secara ringkas penjelasan tentang bahagian C, siapa yang selamat daripada tipu daya syaitan. Semoga Allah Ta'ala memasukkan kita ke dalam orang-orang yang sentiasa selamat daripada tertipu, terpedaya, mengikuti telunjuk bisikan syaitan. Yang mana syaitan telah dikhabarkan sebelum ini, ciri khasnya adalah dia akan mendatangi kita daripada pelbagai apa? Pelbagai arah. Ya, dia akan berusaha depan, belakang, kiri, kanan, semua jurusan dia datang. Ya, tak berjaya strategi yang pertama, dia akan pergi ke strategi yang kedua, dan pelbagai strategi, banyak sekali jurus-jurusnya. Maka kita memiliki satu jurus. Apa jurus kita? Iaitu dengan berpedoman Al-Quranul Karim. Ya, hadis Nabi SAW. Maka kita kenal siapa musuh kita. So for 100 battles, ya,
For 100 battle, we sure the end result. Kuat pertahanan kita, maka akan berjaya kita mengalahkan dia. Lemah pertahanan kita, maka akan gagal kita. Namun kegagalan bukan bermakna kita jatuh, kita bangkit. Sebagaimana hadis tadi. Itu adalah realiti yang berlaku. Sebab itulah jangan sekali-kali terjatuh ke dalam dosa selama-lamanya. Ya, Nabi SAW sebut, wailun lil musirrin alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Celakalah bagi orang yang terus-menerus mengerjakan apa yang telah mereka kerjakan, yakni dosa, padahal mereka tahu. Tahu dah dosa, terus istiqamah. Yang disuruh istiqamah atas taat, bukan atas maksiat. Jangan tertipu dengan syaitan. Boleh faham? Ya, semoga Allah menyelamatkan kita kesemuanya. Semoga Allah menjadikan kita hamba-hambanya yang sentiasa dibantu oleh Allah, memohon petunjuk kepada Allah. Sebab itu Nabi SAW pesan pada kita, ya, setiap selesai solat jangan lupa baca Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa semadatik. Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya mukallibal qulub, tsabbit qalbi ala dini. Ya, dan begitulah seterusnya, banyak sekali. Maka amalkanlah ya doa-doa yang telah diajar oleh Nabi SAW. Begitu juga menerusi Al-Quranul Karim. Wallahu a'lam. Kita berhenti pada bahagian D. InsyaAllah panjang umur kita akan sambung. Ya, tajuk selanjutnya iaitu perbahasan pada bahagian D, khabar gembira, good news. Ya, untuk siapa? Untuk orang-orang yang beriman dan bertakwa. Segala kebaikan semuanya milik Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan, kesilapan, semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita. Semoga Allah menyelamatkan kita dan menjauhkan kita daripada tertipu dengan tipu daya syaitan yang sangat licik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Wallahu a'lam. Semoga Allah berikan kita istiqamah, Allah berikan kita keteguhan iman. Allahumma ahyina 'alal Islam was sunnah. Ya Allahumma ahyina wa amisna 'alal Islam was sunnah. Dan dengan itu Allah akhiri kalam kita dengan tanda-tanda husnul khatimah, mati di atas iman dan takwa, diampuni dosa, dan kemuncaknya Allah menghimpunkan kita kesemuanya nanti di negeri akhirat di dalam syurga Firdaus bersama dengan Nabi SAW, ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.